sejuk lagi, sejuk dia lagi. Puncak tim masa 18 darjah sentigrade. Berikut. Ada way terbalik. Agak-agak aman ni. Ya. Okey, bagus. Ya, eh, buat jual. Boleh. Hmm? Dia buat apa yang kena? Mana? Di? Ada dengan dapur. Dapur. Oh, dia nak makan. Ini kempur. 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 Biasa. Kau ni boleh buat ni? Biasa. Dek jik boleh buat. Dia buka hati ke apa? Ya. Tak ada kalau jik kalau buat berpelakir dengan sebuah foto. Kaki jalan lah ni. Jalan. Nak pergi mana aku macam ni? Juga dah. Ayuh, Allah. Sejuk. Sejuk. Macam mana lah. Mayat kat aku sini. Kalau kaki malah mayat kat dok dah. Janganlah tak malam. Kalau ke perut lah tak boleh. Tu. Oh, bau ni kau tak boleh punya ada. Rasa tak sejuk dia ni. Apa ni? Oh, tak pagi je. Tak sejuk sangat. Dia jalan lah ke perut ni buka pada arah Kelantan. Dia buat sekejap. Sejuk tak pakai sejuk. Nak pakai kain black cap. Apa aja biasa. Boleh pakai sejuk tak pun. Tak suka sejuk gini mu. Tak ada jalan semua adik gini. Oh, lu malam sejuk lagi. Tak suka. Oh, ni tak berhenti kan ni? Mana? Tak gelap ni, berhenti. Tak berhenti, kau you tutup lagu. Ya. Nak berhenti, nak berhenti mayat lah. Tutup, pakai tu. Berhenti di Petronas tadi. Ya. Ah, masa ni tak buka lagi. Sebab benar. Jalan teruk. Rotek bayar. Tapi jalan tak baik. Berat. Kerjaan baru kena buat ni. Jangan buat pangan macam dulu. Jalan-jalan maju. Kalau bayar rotek tu buat bayar. Buat baik jalan lah. Bayar rotek. Tak bayar rotek kena saman. Kalau jalan rosak kita sama pula. Okey. Baru padan. Jalan rosak. Banyak tak lebur banyak. Jalan rosak hadapan. Tapi tak baiki. Teruk. Malu. Tengok teruk nak jalan. Tak ada otak pun.